Penganjuran rumah terbuka sempena Aidilfitri antara pendekatan mengeratkan silaturahim serta memperkukuh perpaduan masyarakat. Malah ia juga medium bagi merapatkan hubungan antara pemimpin dan rakyat. Bagi Ketua Wanita UMNO Bahagian Kanga Azihani Ali, tradisi rumah terbuka dilaksanakan saban tahun ketika Aidilfitri namun tidak dianjurkan sejak 2 tahun kebelakangan ini disebabkan penularan COVID-19. Menerusi majlis seperti ini, perpaduan kaum dapat diperkukuhkan melalui budaya kunjung-mengunjung dan hormat-menghormati selain dapat merangka pelbagai aktiviti untuk kepentingan bersama. Kita tak buatlah di dewan-dewan. Saya buat di rumah saya dalam kampung, di kampung Alulancang Jejawi supaya kawan-kawan dapat datang dan meninjau keadaan sekitar kawasan kampung berhari raya. Makan pun makanan kampung, ketupat, nasi impit, pulut seri muka, macam-macam ada serba sikit kami makan. Dan tadi, Alhamdulillah, ketua bahagian kami yang berbahagia Datuk Dr. Fatu Bahari Mak Jaya sempat juga untuk bersama-sama dengan kita. Beliau memaklumkannya pada program Rumah Terbuka Aidilfitri, anjuran Wanita UMNO Bahagian Kangar di Kampung Alulancang Jejawi.